Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Kita mulakan kelas kita dengan bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma afda alayna hikmataka wansyur alayna. Min hazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syrahli sadri wa yassir li amri. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi zidni 'ilma warzuqni fahma. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah wa amin. Baik. Hari ini kita akan menyambung lagi perbincangan buku SPS daripada muka surat 99 hingga 103. Baik, kita mulakan perbincangan kita. Anak-anak sila buka buku SPS muka surat 99. Sila bersedia dengan pen merah untuk kita menyemak jawapan. Baik, lihat kepada buku SPS muka surat 99, Experiment Inquiry, syarat-syarat untuk pembakaran. Baik, jika awak ingat lagi, ada tiga syarat yang diperlukan untuk pembakaran. Okay? Tanpa kehadiran ketiga-tiganya, mesti tiga-tiga ya, pembakaran tidak akan berlaku. Baik, apakah dia tiga syarat pembakaran? Yang pertama mesti ada oksigen. Yang kedua mesti ada haba. Dan yang ketiga mesti ada bahan api. Ada ketiga-tiganya, barulah pembakaran boleh berlaku. Salah satu ini dikeluarkan, pembakaran tidak akan berlaku. Okay? Baik, lihat kepada susunan radas. Lilin, balang gas dan mancis ini adalah radas yang diperlukan. Seperti yang awak lihat dalam gambar radas ini. Okey. Sekarang tengok ya. Kita ada dua lilin yang sama. Sama panjang, sama jenis. Kemudian satu lilin yang menyala ini, kita tutupkan dia dengan balang gas. Manakala satu lagi lilin menyala di sebelah ini, kita biarkan terbuka. Baik, apa kesannya apabila kita tutup dengan balang gas dan apa kesannya apabila kita biarkan dia terbuka? Baik, lilin yang pertama yang ditutup dengan balang gas. Apa yang berlaku di sini ialah bekalan oksigennya akan jadi terhad. Okay. Jadi bekalan oksigen hanyalah 21% oksigen yang terdapat di dalam balang gas. Okay. Apabila 21% gas oksigen dalam balang gas habis, maka pembakaran akan berakhir. Okay. Kerana tiada lagi bekalan oksigen. Baik. Lilin yang kedua, situasinya pula ialah bekalan udara adalah tidak terhad. Okay. Sebab kita tidak tutup dia, maka dia mendapat bekalan oksigen ataupun udara daripada persekitaran tanpa had. Okay? Jadi apabila oksigen tanpa had diterima oleh lilin di sini, maka api ini akan terus menyala. Okay? Jadi kita lihat kepada pemerhatian di sini. Nyalaan di dalam balang gas, okay, yang ini ya, ini yang pertama, akan padam terlebih dahulu. Okey, nyalaan di dalam balang gas akan padam terlebih dahulu. Okey, kenapa padam terlebih dahulu? Kerana apabila oksigen dalam balang gas habis, maka pembakaran pun berakhir. Baik, perbincangan. Namakan gas yang diperlukan untuk pembakaran. Jadi jawapannya ialah oksigen. Okey, nombor dua, apakah peranan lilin dalam pembakaran? Okey, jadi lilin ini sebagai apa sebenarnya? Jadi lilin ialah sebagai bahan api. Okey, jadi bahan api adalah lilin. Dan nombor tiga, apakah yang dibekalkan oleh mancis menyala untuk pembakaran? Okey, jadi mancis yang menyala tadi membekalkan apa? Mancis yang menyala membekalkan haba. Okey, haba. Baik, semak jawapan awak. Jika jawapan salah, sila buat pembetulan sekarang. Baik, kita sambung lagi. Masih lagi di muka surat yang sama, muka surat 99. Soalan nombor 4. Huraikan maklumat yang boleh diperoleh daripada segitiga pembakaran di bawah. Baik, ini adalah segitiga pembakaran. Okey? So, dalam segitiga pembakaran, dia menyatakan tiga syarat yang diperlukan untuk pembakaran. Apa syaratnya? Mesti ada oksigen, mesti ada apa? Mesti ada bahan api. Ada ketiga-tiga syarat ini, barulah pembakaran akan berlaku. Baik. Jawab soalan. Okay.
pembakaran. Okey, pembakaran hanya boleh berlaku dengan kehadiran yang pertama bahan api, yang kedua oksigen dan yang ketiga haba. Baik, ketiga-tiga jawapan ini katakanlah awak pilih haba dulu, bahan api, oksigen, tak ada masalah. Kedudukan tak ada masalah. Yang penting ketiga-tiga jawapan ada. Baik, soalan nombor lima. Ramalkan apa yang akan berlaku kepada pembakaran jika satu daripada syarat pembakaran disingkirkan. Wajarkan kepentingan pengetahuan ini dalam kehidupan harian. Baik, ditanya kalau kita singkirkan salah satu syarat, maknanya oksigen, bahan api, haba ni salah satu kita keluarkan. Apa jadi kepada pembakaran? Berlaku ke tak berlaku ke? Itu yang tahu. Baik, jawapan dia. Pembakaran terhenti. Okey, pembakaran akan terhenti. Pengetahuan ini digunakan untuk pembuatan alat pemadam api. Okey, itulah dia jawapan dia. Baik, soalan terakhir sekali di bawah ini, apakah kesimpulan daripada aktiviti ini? Kesimpulannya ialah oksigen, bahan api dan haba diperlukan untuk pembakaran. Sekali lagi, susunan ini tak ada masalah. Awak tulis haba, bahan api, oksigen ke, macam mana pun susunan tak kisah. Yang penting ketiga-tiga jawapan ada. Baik, kita sambung sekarang muka surat 100. Soalan seterusnya, jika kekurangan oksigen, haba atau bahan api, kebakaran tidak akan berlaku. Okey? Prinsip ini diaplikasikan untuk memadamkan api kebakaran. Namakan bahan atau alat untuk menyekat bekalan oksigen, haba atau bahan api dalam suatu kebakaran dalam rajah di bawah. Baik. Yang pertama. Yang pertama ni apa jawapan dia? Ini adalah alat pemadam api. Okey, alat pemadam api. Yang kedua air. Yang ketiga pasir. Yang keempat air juga. Dan yang kelima selimut api. Okey. Baik, kita sambung lagi soalan nombor dua. Padankan bahan atau alat yang sesuai untuk memadamkan api berdasarkan jenis bahan yang terbakar. Okey, macam yang kita belajar dalam video sebelum ini, jenis bahan terbakar memerlukan bahan ataupun alat pemadam api yang berbeza. Okey, tengok yang pertama jenis bahan terbakar. Kayu, kertas, pasir, plastik, getah, kain. Okey, pepejal. Apabila pepejal terbakar, apakah alat yang bahan atau alat pemadam api yang sesuai? Okey, jadi jawapannya ialah air, pasir dan sebarang jenis alat pemadam api boleh digunakan untuk pepejal. Seterusnya, jika minyak, alkohol, petrol, kerosin, cat, varnish, grease dan arus elektrik, maknanya apabila cecair dan arus elektrik menjadi punca kebakaran, apakah bahan ataupun pemadam api yang sesuai? Jawapannya ialah pasir, pemadam api, karbon dioksida, busa dan serbuk kering. Baik, seterusnya, jika gas metana, etana, propana dan acetilena terbakar, maknanya jika gas terbakar, apakah yang sesuai? Jawapannya ialah pemadam api serbuk kering, karbon dioksida dan busa. Yang terakhir sekali, kalium, natrium dan magnesium terbakar, logam ya, jika logam terbakar. Apakah yang sesuai untuk memadamkan kebakaran? Pasir dan pemadam api serbuk kering. Baik, sambung lagi soalan nombor tiga. Tandakan langkah-langkah mencegah kebakaran. Okay, macam mana cara nak cegah kebakaran? Yang pertama, tutup pili gas atau switch elektrik selepas selesai digunakan. Betul. Gunakan kertas untuk menyalakan penunduk bunsen. Ini salah. Ini bukan mencegah kebakaran. Ini namanya nak membakar. Okay, nak membakar makmal bolehlah guna macam ni. Jangan buat. Okay, salah. Yang terakhir sekali, letakkan bahan mudah terbakar jauh daripada sumber api. Betul. Okay, betul. Okay, jadi jawapan yang betul adalah yang pertama dengan yang ketiga. Terus simak jawapan awak dan buat pembetulan. Baik, kita berpindah ke muka surat 101, aktiviti 7.8, perbincangan pencemaran udara dan puncanya. Okay, nombor satu, apakah yang dimaksudkan dengan pencemaran udara? Okay. Satu keadaan yang melibatkan kehadiran sebarang bahan pencemar
dan udara. Okey. Nombor dua, apakah yang dimaksudkan dengan bahan pencemar udara? Jawapannya ialah sebarang bahan yang boleh dilihat atau tidak dapat dilihat dalam udara yang boleh mengancam kesihatan manusia atau persekitaran. Baik, soalan seterusnya. Masih lagi di muka surat 101. Soalan bertanya, nyatakan punca-punca pencemaran. Okey? Tengok gambar A. Bahan pencemar ialah jelaga, debu, karbon dioksida, karbon monoksida dan gas berasid. Okey, jadi punca pencemaran daripada mana? Jawapannya ialah pembakaran bahan api fosil. Itu jawapannya. Eh? Pembakaran bahan api fosil. Okay, seterusnya, bahan pencemar ialah sisa radioaktif menyinarkan sinaran radioaktif. Okay, jadi daripada mana puncanya? B, daripada kuasa nuklear. Okey. Logi jana kuasa nuklear. Baik, soalan C. Bahan pencemar ialah jelaga, asap dan gas beracun seperti karbon monoksida. Baik, apakah puncanya? Puncanya adalah kenderaan dan jentera. Okey, soalan D. Baja kimia, racun serangga dan racun kulat sebagai bahan pencemar. Daripada manakah puncanya? Aktiviti pertanian dan perladangan. Soalan E. Bahan pencemar ialah habuk, jelaga dan asap. Puncanya daripada pembakaran terbuka dan pembakaran hutan. Okey, seterusnya. Aerosol, alat pendingin udara dan peti sejuk. Okey. Bahan punca pencemaran ialah penggunaan klorofluorokarbon. Okey, penggunaan klorofluorokarbon. Baik, kita sambung muka surat 102. Anda diminta melengkapkan jadual tentang bahan pencemar dan kesannya. Okey. Jawapan kat sini, gambar yang pertama adalah kenderaan bermotor. Okey, kenderaan bermotor. Jadi, apakah bahan pencemar dan apakah kesannya? Okey, bahan pencemar ialah plumbum. Okey, plumbum. Kesan dia merosak ginjal atau sistem saraf. Okey, plumbum merosakkan otak, ginjal atau sistem saraf. Seterusnya, bahan pencemar ialah karbon monoksida. Kesannya ialah karbon monoksida ialah gas beracun yang mengandungi kandungan oksigen dalam darah. Okay, lihat gambar yang kedua, pembakaran terbuka. Bahan pencemar ialah asap dan jerebu. Kesannya mengaburi penglihatan dan menyebabkan kesesakan nafas. Seterusnya, pembakaran terbuka akan menyebabkan terhasilnya bahan cemar karbon dioksida. Okey, karbon dioksida kesannya menyebabkan kesan rumah hijau yang mengakibatkan pemanasan global. Okey, jadi apabila karbon dioksida terperangkap di dalam atmosfera bumi, menyebabkan dunia semakin panas. Okey, menyebabkan berlakunya pemanasan global. Baik, kilang. Okey, kilang. Apakah bahan cemarnya? Sulfur dioksida dan nitrogen dioksida yang dibebaskan daripada pembakaran bahan api fosil terlarut dalam air hujan untuk membentuk hujan asid yang merendahkan pH air dan tanah. Okey, jadi pH air yang rendah menunjukkan pH itu berasid. Okey, kalau tinggi alkali. Eh? Baik, sambung lagi. Masih lagi muka surat yang sama. Awak diminta lengkapkan jadual tentang bahan pencemar dan kesannya. Sekarang kita sambung soalan D pula. Soalan tin aerosol. Okey, tin aerosol. Apakah bahan pencemar dihasilkan daripada tin aerosol? Klorofluorokarbon ataupun CFC. Apa kesannya? Menyebabkan penipisan lapisan ozon yang boleh mengakibatkan kanser kulit dan katarak. Katarak ini adalah masalah mata, ya. Baik, E, merokok. Apa bahan pencemar yang dihasilkan daripada merokok? Asap rokok menyebabkan penyakit peparu seperti kanser peparu dan bronkitis. Okey, seterusnya, daripada tapak pembinaan, apakah bahan cemar yang dihasilkan? Debu. Okey, debu. Apa kesannya?
menyebabkan penyakit paru-paru seperti asma. Baik, kita sambung lagi muka surat 103 iaitu muka surat terakhir. Raja di bawah menunjukkan pembakaran bahan api fosil yang membebaskan gas-gas berasid seperti sulfur dioksida, nitrogen dioksida yang membentuk hujan asid apabila terlarut dalam air hujan. Okey, inilah dia. Sulfur dioksida dan nitrogen dioksida dibebaskan daripada kawasan kilang, ya. Dan apabila dia melarut, okey, bergabung dengan air hujan, terlarut dalam air hujan, dia akan membentuk hujan asid. Baik, soalan. Tandakan kesan-kesan hujan asid. Okey, yang menyebabkan kesan rumah hijau, salah. Okey, kesan rumah hijau adalah karbon dioksida, eh. Menyebabkan pencemaran air, ya. Okey, jadi apabila hujan asid berlaku, air hujan yang berasid ini akan masuk ke dalam sungai. Okey, jadi bila masuk ke dalam sungai akan berlakulah pencemaran air. Okey, air jadi berasid. Merosakkan bangunan dan jambatan. Ya, betul. Hujan asid apabila jatuh kepada bangunan, okey, sebab dia berasid dia akan mengakis. Okey, dia akan menghakis permukaan bangunan dan juga permukaan jambatan, ya. Eh? Merendahkan pH tanah dan menjadikannya kurang subur untuk tumbuhan. Ya. Okey. Jadi hujan asid apabila turun ke tanah oleh kerana dia berasid, dia akan menyebabkan tanah berasid. Okey. Jadi asid pH-nya adalah rendah. Okey. Bila pH rendah, maknanya berasidlah. Okey. Jadi bila tanah berasid, tanah itu akan menjadi kurang subur. Okey. Memusnahkan habitat hidupan. Ya. Okey. Jadi bila berasid akan menyebabkan habitat dimusnahkan. Seterusnya, menipiskan lapisan ozon. Salah. Lapisan ozon itu adalah kesan daripada CFC, chlorofluorocarbon. So ingat, kalau soalan tanya lapisan ozon, jawapannya satu je, chlorofluorocarbon CFC. Okey? Menyebabkan kepupusan spesies. Betul. Okey, apabila berasid akan menyebabkan ada spesies yang pupus, terutama sekali hidupan air, ya, aquatic. Merendahkan pH air dan menjadikannya tidak baik untuk organisma aquatic. Betul juga. Okey, merendahkan pH air maknanya pH itu menjadikan air itu berasid. Okey, saya ulang, ya. pH rendah menunjukkan situasi berasid. Jadi apabila air sungai menjadi berasid, organisma aquatic tidak dapat hidup dengan baik, okey, dia menyebabkan kematian kepada organisma akuatik. Baik, soalan nombor dua, tandakan cara-cara untuk mengawal pencemaran yang disebabkan oleh pembakaran bahan api fosil di kilang dan kenderaan bermotor. Okey, jadi macam mana cara kita nak kawal? Okey, sebab memang kita tak ada pilihan. Okey, sebab kenderaan memang menggunakan bahan api fosil. Jadi memang akan ada pencemaran. Begitu juga dengan kilang, dia menggunakan bahan api fosil untuk melakukan pembakaran juga memang kita tak dapat elak. Okay? Memang tak dapat elak. Tapi kita perlulah kawal untuk memastikan kesihatan kita dan kesihatan organisma lain tidak terabai, tidak terancam. Baik, apa yang perlu dilakukan untuk mengawal pencemaran daripada pembakaran bahan api fosil? Yang pertama, memasang penapis pada cerobong, okey. Jadi cerobong-cerobong kilang ini dia ada penapis. Okey, untuk untuk menapis pembebasan asap tu. Seterusnya, menguatkuasakan undang-undang secara lebih ketat. Okey, jadi kerajaan Malaysia telah menguatkan undang-undang pastikan kilang-kilang ini mematuhi perintah, okey, mematuhi arahan supaya tidak berlakulah pencemaran seperti ini asap hitam. Okey. Menghentikan penggunaan bahan api fosil ini salah lah. Kita tak ada, kita hentikan. Okey? Memang kena guna. Memasang cerobong yang rendah ini salah. Kita pasang cerobong tinggi. Bahan-bahan cemar ini naik ke atas. Kalau rendah memang jatuh ke kita balik. Okey, seterusnya. Memasang pemendak elektrostatik pada cerobong. Betul. Menggunakan sistem pembersih udara sebelum membebaskan gas ke udara. Betul. Okey, udara itu yang sebelum dibebaskan asap-asap ini akan dibersihkan dahulu. Menutup cerobong untuk menghalang pembebasan gas. Tak bolehlah. Mana boleh kita tutup cerobong. Okey. Memasang pengubah mangkin untuk mengubah karbon monoksida kepada karbon dioksida pada kenderaan bermotor. Ya, betul. Okey. Jadi pada exhaust akan dipasang
alat ini, alat pengubah mangkit, untuk menukarkan karbon monoksida yang beracun, yang berasid kepada karbon dioksida. Baik, itu sahaja kita nak bincang. Harap-harap semua pelajar tolong buat pembetulan. Seperti biasa, selepas awak betulkan semua jawapan, ambil gambar dan hantar kepada saya sebagai bukti ataupun evidence. Okey, untuk saya membuat PBD. Baik, terima kasih semua. Kita akhiri kelas kita dengan bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim wal asr. Innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.